Kau kan nyepuyain. Arulah rai sakai sanunuk tak kan. Van ramai kompasan. Minum dimaru minum mata. Lalu isuai mupare tena na isak minci. Isaka kalungin til. Angin lama. Van ramai kumah menakar ngahil menom nahila ya pilih kerumbu kain lamcun. Van ramai kumah tu isak angkan. Nang nipo tiang cideu ka. Kei niroi tiga nang cideu ka yang cika. Aum tano dengan apa? Van hai om de tiga nang cikin cilok tira. Lohum katin murun al tarto pelangi ti kerupu masan. Oleh Evangelical Assembly Church, Zen Assembly boleh samsari panina, boleh sun, kanun cangtia, kecuali ni lah, ini kanun mai ni kanau mai kanun cangtia, kanun mai kui mai mau mai, kanun cangtia lah, ini katia cukai lah, hekam cibai bunga, rencang tak kanun yang sen peki, ini milik sakna, hau tuai milik sakna sulang na ngak tengai ni, kan lah mai mai milik ti. Terkum berkacurin, nang nilai kan umcanga, cipta ini bukakan lama, kini kong penerima, kan semua ain kau kena buihai koko, kena sendi kau samsari panina, mengtinggal mai koko, cipta itu bukcewe. Zena sendi itu tapi mami nak ikan, untuk panung kita, fiona yo pengon yo mati ane, fiona pengin hi. In the shooting, in the hotel, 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 in the Insyung kosak refill dia ni. Soalnya kini tubuh hitam tapi kau bela tukung kumbul lain toka kumbulan lima untuk dilembut ni tukung kum eh mending sung nanti ngapa tiada tu yang kadang ve. Boleh sini cenakan bila kerja itu. Sam number zasom hipersari cangkat nakan. Lalpa ini nak boleh nak tu nak boleh tu hari ni rim tahun ni. Lapa yang kau punya, abang cina waktu nafian tu, amin tuan, nafian anjur tuan, nafian. Soalnya tu, lapa insu, pasak arif punya nafian, insu pasak nafian. Asal nafian ni tihi, bosu ni nak tar takin, nafian ngai tu nanti kasut nongko bel. Jun, kahit fusing jauh, walaupun nanti ngai fusing itu yang bel. Mereka takkan langkah cukup tiga. Kalau yang boleh dengan, ibu fakar nabi fira no. Ibu fakar nabi fira. Kalau boleh dengan, tetap sangat mungkin tenyawa tu. Ko, nihat yang terjadi orang canggih ketika, ahum coy orang ketika, jom dia lakukan, ini fuk, ini hasil langkah dengan, nikum assembly apa canggihkan. Sosial gatheringan nolain, petin tu amina, hingang kangan kanjung kau, kacang kau hei dikarim nolain tin, assembly jauh nungkan, ay assembly kan punya kita pun isasum, kan ni kahau lay tu ni lah kita dia, kacang kau kati katia, jengsiu tuhan ni ayo tupa, arwian doktor lang mungkin ku mak kepek kati, kangan kacang sih punya sanju, ay ni. Lubang no komen, kejun tadi, kejun cewek, kacang wepe, kacang itu, kacang hilang mumi, kacang hilang ini, di tahun ini saya lakukan, cuma masak pun kan sendiri lagi, yang kami pun belum nua, tu kan, kami hin, kami pun belum cuma nua, kami rob tu, petin tu tu ni, kacang pun tau tu kan, petin ni juga pun rep ni, dia hin nua, kacang tu nak kele, petin tu tu ni, rosak kalau me, dia kan pun cak. Jika ibu nerimsan tak ingin mikir nak, ibu ni mungkin kalau mungkin dia tiada terindah dengan kalau tu kalau ni.